Hai, Assalamualaikum. Untuk subjek sains hari ini, Cikgu Syah akan ajar kamu semua buat satu eksperimen yang sangat menarik. Eksperimen ni magic. Nak buat magic kat rumah tak? Okey, kamu hanya perlukan sabun. Serbuk ladi hitam, air dan juga pinggan putih. Okey. Nak tengok macam mana nak buat? Okey, jom kita start. Okey, baiklah. Untuk subjek sains hari ini, kita akan buat satu eksperimen ladi hitam dan juga sabun. Okey, kita perlukan air. Tak kisahlah banyak mana. Okey, pinggan putih. Okey, and then kita perlukan lada hitam. Lada hitam yang ditumbuk atau serbuk lada hitam lah. And then kita perlukan sabun. Okey. Sabun tu kena letak dalam bekas lain tau. Cikgu dah letak sikit. Okey. Mula-mula letak air dalam pinggan. Letak air dalam pinggan, letak semua. Okey, kemudian ambil sedikit lada hitam and tabur. Cubitlah sikit and then tabur dekat atas air tu. Okey, nampak? Okey, kemudian celup jari dalam sabun. Okey, kemudian letak dekat tengah-tengah air tu. Nampak tak? Itu saja untuk eksperimen hari ini. Selamat mencuba. Bye.